Okay guys, kita nak start kereta Kita tengok apa dia punya startup screen. So start stop dekat sini. Kita tekan. Nampak sistem check. So boleh tengok dia punya hatchback. Sini semi digital lah. Sync, power, auto, temperature up. Oh, toggle is a toggle. Lepas tu circulator, recirculator, rear climate on off. Okay, ini sebelah digital atas. Dan suhu naik dan turun. Ada dua zone dua zone. And then dia punya radio. Sana push start. Oh sorry, kena tekan push start. Okay, dia punya screen black and white. Nanti kita balik, kita buat walk around, kita akan main dengan ni. Okay, buat sekarang dia ada wireless charger dan lain-lain. Ini dia punya gear knob lah. Paling menarik dia punya gear knob. Okay. And then electronic parking brake, drive mode, auto hold. Ada kamera. Okay, so kita tekan kamera, kita tengok 360 dengan kamera depan. 360 dengan kamera depan. Anda boleh tengok kamera belakang, boleh tengok kamera CC. Lepas tu balik ke kamera belakang. Okay, ada orang tunggu, kita jalan dulu. Okay guys, kita jalan. Tapi kita jalan sesak dengan kita. Oh, dia punya steering ringan boy. Okay, the steering is very light. It's very easy to maneuver. Very sangat sesuai lah untuk ibu-ibu sangat sesuai untuk ibu. Tapi saya memang kagum dengan dia punya insulasi bunyi. The insulation is very good. Despite being a diesel engine, walaupun dia engine diesel kita dapat dengar sedikit saja. Bunyi aircon pun lebih kuat daripada bunyi engine di luar. Saya cakap betul. So ini memang satu kereta soccer mom lah, soccer mom. Untuk ibu-ibu yang banyak anak ataupun ibu-ibu yang nak jadikan macam bas sekolah, boleh. Sebab dia memang selesa, senang untuk dikendali kiri dan kanan. Steering dia sangat-sangat ringan. Rasa duduk, rasa pun selesa. Rasa macam mewah lah. You have the luxurious feel, memang mewah. Okey, pada kawan-kawan yang tak tahu, saya bagi spek sikit untuk enjin kereta ni. 199 horsepower, 440 Newton meter torque. Ini datang dengan enjin 2.2 Smart Stream Hyundai pula, bukan. Smart Stream engine adik-beradik lah, Hyundai dengan Kia adik-beradik. Kereta ni ada 7 USB. Okay, dia ada 2 power door. Dan power door dia boleh dikendalikan daripada driver. Driver pun boleh buka boot macam Alphard. Di bawah sini Halo. Di sini. Okay, dah hijau. Okay, the power outburst is spontaneous. Memang cepat dia punya power Dia tak ada lag. There is no lag Okay, saya kena adjust cermin belakang sikit. Very powerful saya rasa. Saya boleh katakan dia agak berkuasa Kita nak samakan dengan nak lawan dengan Alphard kalah lah. Nak lawan dengan Serena kalah lah. Nak lawan dengan Staria, aku belum test drive, aku tak tahu. Nak lawan dengan siapa lagi? Ada MPV apa lagi yang nak lawan bang? MPV selain daripada tu tak ada. Tak ada yang popular lah. Yang antara harga-harga ni lah. So between the 2.4 and the 3.5 Alphard, kereta ni menang dari segi pickup. Dia punya pickup memang spontaneous. Pickup dia memang segera. Okay, immediate pickup. Tekan saja pedal dah jalan dah. Saya rasa kalau dari segi respon kereta seperti X70, Proton X70 pun kalah. Peugeot 3008 pun kalah sedikit tau. Dia punya pickup immediate, very fast. Saya
Memang kagum lah. Kereta seberat ni 2 tan berapa? 2 tan lebih 2 ada. tahun lebih. Dia boleh bagi pick up yang begitu segera. Itu memang satu pencapaian yang lain lah, luar biasa. Okey, dia punya steering sangat-sangat halus. Sangat-sangat halus. Belum ke tahap Bentley, tapi boleh lawan dengan kereta seperti Mercedes. Dia punya kehalusan memang halus lah. Rupa bentuk steering bergantung lah pada anda. Satu rintihan je lah dia punya meter. Saya tunjuk lah, since we are waiting at the traffic light. Satu rintihan je lah dia punya meter. Sedih lah. Ini je lah meter analog Okey, kalau tengok spek versi Singapura, spek versi US, dia datang dengan spek digital lah. Tapi kita tak boleh salahkan orang yang spek kita ni, sebab dia kena bawa turun harga dia kena bagi harga yang kompetitif. So pada harga yang kompetitif, dia kena potong sedikit barang lah. Dah bagi power door, kereta dah cantik, 12.3 inch punya digital display, auto aircon. So kena balance lah. Dalam hidup semua kena balance Selain daripada itu, semua barang lebih kurang sama dengan spek US dan spek Singapura, kecuali digital meter sahaja. Okey, memang rasa senyap. Saya memang terperanjat. Lebih senyap daripada Alphard, saya boleh katakan. Saya pernah duduk Alphard 3.5, Alphard 2.4 saya pernah bawa kedua-dua kereta. Memang kereta ni punya respon lebih bagus, lebih cepat. Dia ada pedal shifter, dia punya signal di sebelah kanan signal sebelah kanan, kereta Asia. And then nanti kita buat walk around lah. Untuk sekarang kita nak rasa saja kereta ni. Kita belum dapat rasa. Ni Eco kita belum tukar spek dah. Ada 4 driving mode Ada Eco, there's 4 driving mode: Eco, Sport, Smart and Normal. Kita try normal lah. Kita tak mau try Eco lah. Kita bukan mesra alam lah. Sempena itu kita baca brosur lah. Ada 6 warna untuk kereta ni There are 6 colours for this car. Boleh ke nampak. Okey, warna merah, warna hitam. Kita tengah bawa yang hitam warna extra blue, ini adalah warna flagship lah. And then warna silver, warna putih dan warna Pantera metal. Itu saya tak tahu warna apa. Yang ni hitam ke? Ni Pantera. Oh, yang ni Pantera? Ni Pantera. Oh, sorry, ini ialah Pantera. That means there's another one pitch black. Lebih gelap daripada yang ni. Saya ingatkan ini dah hitam dah. Okey, kita try masa kita tekan minyak, kita boleh dengar bunyi diesel sedikit. Okey. Boleh tahan dia punya body roll dia quite control lah. Saya pun, the body roll is not too bad compared to a normal MPV kalau kita bandingkan dengan Alphard dan lain-lain. Biasa ada body roll Boleh goyang. yang ni boleh tahan. Dia punya center gravity quite low. So tadi masa kita discuss bahawa seat kereta ni ada rendah sikit, tapi kita sekarang tahu kenapa dia buat seat rendah. Sebab dia nak rendahkan kereta ni. So memang bagus. Dia punya, the drivability of this car is very very good. Dia punya ride handling and comfort pun sangat-sangat bagus. Memang kagum saya. Okey, kita melalui banyak lubang-lubang, alunan di jalan raya. Memang tak rasa banyak lah. Ini dah diklasifikasikan sebagai kereta mewah sudah. It's considered a luxurious car already. The ride handling and comfort, when you run over potholes, you don't really feel it. It's kind of your, almost towards your D segment sedan Dia punya keselesaan hampir kepada ataupun lebih pada tahap D segment sedan D segment, seperti kereta kereta Honda Accord, kereta Toyota Camry. Keselesaan dia di sana ataupun lebih bagus sedikit. So kalau nak lawan dengan Alphard kalah dari segi insulasi bunyi. Alphard kalah dari segi body roll Kalau saya bos lah, katakan saya bos, saya nak beli kereta nanti saya nak cuba duduk kat tengah dan belakang. Saya mungkin akan pilih kereta ni tau, untuk keselesaan. Sebab bila ambil corner, tak rasa body roll. First time saya dah dapat rasa kelainan perbezaan dia. Saya tak mau jalan depan lah, jam, saya masuk kiri dah.
Kalau tak ada video ni 3 hari tak habis. Okay, kita masuk kiri. I want to try to take a sharp corner. Saya nak cuba bawa corner dengan lebih cepat. Tengok sama ada body roll dia teruk ke tidak. Okay, sekejap biar motor lepas. Okay, kita jalan dengan cepat. Oh, motor ni bahaya. Tak boleh. Horn dia garang, horn. Macam ni lah horn. Okay, alunan jalan we are now at the factory area. The roar of the tyres we can hear a little bit, very slight. Kita boleh dengar bunyi tayar sikit sebab jalan dia dah kasar. Jalan sudah kasar, so kita boleh bunyi tayar boleh dengar sedikit. Tapi berbanding kereta-kereta yang biasa, ini ialah macam tak ada bunyi. Okay, compared to normal cars, the tire roar of this Carnival is almost at zero because it's very very slight. We are just nitpicking here. Kita sedang buat rintihan yang kecil-kecil sebab tak ada apa nak complain lagi. Dia punya ride handling comfort memang bagus. Saya nak buat nak buat corner dengan cepat lah. Saya nak bawa kereta ni dengan cepat sikit, tapi nak pergi highway jam. Memang bagus. Sini jam, sana jam. Saya boleh pergi sana tak? Nanti saya datang balik. Okay, let's try. Okay, Alphard lama kat depan Kita tengok dia punya pick up dia punya pick up effortless. Dalam bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu effortless. Memang tak payah susah-susah, dengan senang dia boleh jalan cepat. Pick up 80 km dia sampai. Ini dalam mode normal kita nak try mode yang lebih garang sikit. Kita try sport mode. Smart dia akan adjust lah bila kita tekan ataupun apa. Okay, kita try sport mode. We try the most aggressive one. Kita try sport mode sekarang. Okay, boleh nampak ke kat meter kat bawah tu dah jadi merah Okay, Peugeot 5008 kat depan. Tengok kita boleh keep up dengan dia tak? Kalau dia agresif lah. Kalau dia tak agresif. Okay, sempena kita tunggu lampu hijau. Kita tengok dia punya infotainment. Infotainment dia agak menarik. Oh, touchscreen. Ada widget ada Apple CarPlay. Android Auto ada Android Auto, phone, favorites, radio, media, voice memo, USB video. Okay, you can download your videos and put it in USB and watch your Korean drama here. Okay, and then you can adjust the rear climate control. Itu saja yang ada compass, ada phone projection. So boleh masukkan Waze ataupun apalah. So itu dia punya meter di sana. Itu dia punya infotainment, sorry. Ini dia punya meter dia. Maximum speed 240. Saya rasa boleh sampai tau. Dengan dia punya keupayaan boleh sampai 240 Okay, so itu saja dari segi meter. Dia punya paparan screen, dia nak copy macam Mercedes A-Class sedikit lah. So boleh tahan. Hanya anda boleh hidup tak dengan meter analog And then dia punya steering multifunction. Ini dia punya ACC dan lain-lain. Ada ACC ke bang? Tak ada Okay, this car doesn't come with ACC, but there is a cruise control. Ada cruise control And then sini dia punya voice command. Ada voice command, volume up and down. Anda boleh save satu favorite button di sini. Ada star Okay, dah boleh jalan dah. Okay, kita nak kejar Peugeot 5008 Memang tak dengar We don't hear any motorbike sound. We don't hear any sound from the trucks, the lorry, the cars that passes by. Kita memang tak dengar dia punya insulasi kecuali motor yang bising tadi tu. Dia punya insulasi memang bagus.
Very very good insulation. Okay, garisan kuning. Okay, kita boleh dengar dan rasa sedikit, tapi memang selesa. Keselesaan pada tahap hampir kepada, boleh kata, BMW 5 Series, Mercedes E-Class boleh. Okay, on the road breakers you can really feel, you cannot really feel the, what do you call that, the road breakers. The comfort level is almost at BMW 5 Series, Mercedes E-Class level lah. So memang oi, mana-mana pun jam ke Melaka. Memang teruk ni Melaka, jam Saya lama tak dekat Melaka pun jam. Okay, visibility dari segi pemandangan, the visibility is very very good. Okay, dah clear dah. Kita boleh lenjan sikit kereta ni. Okay, dia ada blind spot boleh nampak. Tadi motor tu, dia punya blind spot blinker dia warna merah Okay, the blind spot blinker is in red. Biasa dalam warna orange, ini dalam warna merah. Okay, ambil. Tengok body roll dia memang tak rasa. Ini pada kelajuan 40 km I want to try at a bit higher speed so that I can see whether the body roll. But at this rate, pada tahap ini, dia punya kereta handling dia memang dah mantap dah. Very very excellent. For an MPV to be able to have this kind of a ride is excellent. So persoalan dia ialah, pada harga 196,000, adakah kereta ni berbaloi? Itu adalah persoalan dia. Pada harga 196,000 sebenarnya dah sangat-sangat murah. Ui, potong rumput saya paling takut. Adalah sangat-sangat murah untuk MPV mewah. Terutamanya datang dengan finishing yang ni. Dia datang dengan seat leatherette. Dia bukan datang dengan seat kulit, tapi leatherette. Tapi dia punya leatherette sangat-sangat mewah pun. Rasa dia mewah. Comes with leatherette seats. They are not really pure leather, but very very fine and also very very comfortable. Yeah. So if you're going to like complain about that at this price, 196,000, you shouldn't have any complaints. My only gripe is that they didn't put in the digital meters. Okay, that is my only gripe, because at this rate, pada zaman sekarang kita semua main handphone. Kita nak handphone yang paling best, iaitu iPhone 13 lah, Samsung S23 lah. Okay, semua phone kita datang dengan AMOLED, bukan LED, bukan LCD, bukan TFT. So maka inilah mungkin kekurangan yang akan membuat orang muda lah, orang muda yang selalu tengok handphone mungkin akan mengacau fikiran mereka sedikit. Walau bagaimanapun, Alphard pun tak ada meter digital. Kena ingat, Alphard 3.5 pun tak ada meter digital. Dia punya meter macam Optitron sahaja. So mungkin orang yang bawa MPV tak begitu kisahlah tentang digital meter. Saya tak tahu. I'm not the target market for MPVs. So you have to ask the soccer moms, you have to ask the those CEOs, those big bosses who will probably buy this kind of cars to be driven around. So kita akan try nak cuba duduk kat belakang nanti. Minta tolong Abang Hakim bawa kita sikit. Okay, tapi sebelum itu kita nak lenjang kereta ni, ambil corner lah. Saya nak ambil corner sebab saya memang kagum dengan dia punya stability dan dia punya center of gravity. Dia punya body roll tak ada. Saya pun terperanjat. Okay, dari segi finishing, kita tengok segi finishing dia punya sini, piano black. Okay, piano black, ini setting chrome, sangat-sangat bagus. Look at the piano black, it continues all the way to the front of the dashboard, and then you go to the other side. Okay, and then you get this piece of thing. Kita tak tahu sama yang ni aluminium ke plastik ke. We still have not found out what material this is, but this is very nice.
The patterns is very nice. This is the Kia design language. Even from the Seltos you can see at the grill. Pada Seltos kita boleh nampak dekat grill dia, tapi dekat Seltos ialah chrome. Ini ialah macam satin chrome. Dia ada smoke sedikit, tak banyak, sedikit. So memang lain daripada yang biasa. Daripada segi kelengkapan dia menang Alphard. Alphard tak begitu banyak USB, tak ada wireless C charger. Yang ni ada Okay, kita finally boleh jalan. Kenapa sesak hari ni Jumaat satu had. Oh ya. Orang semua dah sampai ke? Begitu cepat Aku nak lari cepat sikit pun tak boleh dah. Aku lari sana lah. Cuba cari corner sikit. Sana saja yang kosong lah, harap-harap. Sebab kalau nak main corner sikit bang kan, dia sesuai ambil yang try pakai smart. Dia akan corner dia, adjust dia akan lagi sedap. Okey. So saya akan tukar pada smart drive mode. Abang kata bila dia smart dia akan adjust. Kita tengok. So we are now in smart driving mode So the car will balance itself out, figure things out. Okay, kita boleh lepas. Okay, finally, let's go. Okay, saya perlahan sikit supaya saya boleh jalan dengan lebih cepat ambil corner ni. Okay, go. Memang macam kereta lah. Almost car light handling The pickup is also good. The response of the throttle is also very good. Very nice. I'm delighted lah. Saya memang saya rasa gembira lah dapat bawa kereta macam ni. Okay, kita boleh troll Honda Civic tau. Dia bawa kereta macam makcik. Okay, kita bawa Kia lebih cepat daripada dia. Very nice. Okay, so saya rasa itu sajalah yang boleh saya dikatakan, sebab dia punya ride handling and comfort pada jalan yang kasar, pada jalan yang berlekuk-lekuk, jalan beralun, semuanya baik. This car fares very well. I will give it a 9 out of 10 in terms of ride handling and comfort. I will give it 9 out of 10 in terms of stability, in terms of the body roll. Very little, and this is in respect to MPV. Ini berdasarkan pada MPV, tapi pada kereta pun dia very car-like. Dia sangat serupa seperti kereta. Dia punya handling MPV ni. So rasa dia pun sedap. Bawa macam kereta tau. Tak rasa kereta berat 2 tan dan tak rasa kereta sebesar 5 meter. This car is 5.155 meters 5.155 meters. Okay, kita lencan. Jangan cakap banyak. Look at the power delivery. 100, kita kat 100 lah. Doesn't take long. Memang sedap. Kalau ada jalan kosong saya nak buat 0 to 100, nak tengoklah apakah keupayaan kereta ni. Tapi tak payah. This car is more than enough. Dia punya dia punya pickup, dia punya power, dia punya kuasa lebih daripada yang kita perlulah untuk sebuah kereta MPV. Okay, dia punya steering sangat ringan, sangat easy, sangat senang untuk kendalikan kereta ni. Tengok, kita ambil corner walaupun dia bukan corner 90 darjah. Body roll dia sikit saja. Saya rasa Saga tu punya body roll lebih banyak daripada kereta kita. Saya rasa Ativa punya body roll lebih banyak daripada kereta yang ni tau. Walaupun kereta ni besar badak, tapi dia punya body roll tak banyak. Memang sedap. Okay, kita boleh kejar Honda Civic dekat jalan macam ni. Kita boleh kejar Honda Civic. Tengok, look at the handling of this car. Really simply amazing. It's gonna dari segi handling lah lebih bagus daripada Alphard lah. Tak payah cakap banyak. Lebih bagus daripada Alphard. So the only benchmark that we can compare with right now in Malaysia for Malaysian standards is your Alphard 3.5 V6. And this car, in terms of power, in terms of handling, in terms of stability, in terms of body roll, wins. Dia menang dia menang. Jangan cakap banyak lagi. Pada kawan-kawan yang nak beli kereta ni, hanya satu, iaitu resale value. Tapi kalau dah nak beli kereta macam ni,
beli simpan sajalah 10 tahun, lepas tu bagi pada anak untuk cucu lah, tak payah jual. Okay, the only concern is the resale value for this car, but I'm very sure, saya rasa resale value dia tak akan jauh ke mana, sebab keupayaan kereta ni lebih bagus daripada Alphard dan handling dia lebih bagus. So dari segi reliability kawan-kawan akan ingat saya selalu quote ni bila saya bawa kereta Korea pada tahun 2021, tahun lepas, di Amerika Syarikat, kereta-kereta Korea seperti Kia, Hyundai di tangga ketiga dan keempat dari segi reliability. So ini bukan lagi satu isu, hanya isu di mana kalau anda jual kereta ni pada uncle-uncle yang kat dealer kereta tu, anda susah sikit lah. Tapi sekarang dengan platform seperti Custom, My2Car dan lain-lain, mungkin kereta ini akan mendapat resale value yang lebih bagus, sebab orang muda sudah pandai menilai apakah keupayaan kereta, apakah keupayaan engine dan reliability engine. So reliability engine kereta-kereta Korea sebenarnya tidak seburuk yang disangkakan. So reliability engine Korea dekat US nombor 3 dan nombor 4 tau. Kalau kat US, Toyota ni tangga ke-5, jangan lupa. Tapi oleh kerana selama ini kat Malaysia resale value ditetapkan oleh dealer-dealer kereta, di mana kebanyakan adalah uncle-uncle yang kuno, berfikiran kuno, dan mereka hanya berani ambil kereta Toyota pada harga yang lebih tinggi, maka kereta-kereta seperti Toyota akan dapat resale value yang begitu bagus. Kereta Korea turun. So sekarang saya rasa dalam 3-4 tahun ini adalah fokus saya lah. 3-4 tahun platform seperti My2Car, Custom akan mengambil alih fungsi menetapkan resale value kereta-kereta. So di mana mungkin kereta-kereta seperti Kia, Hyundai semua akan dapat resale value yang lebih bagus. So tak perlu banyak risau tentang itu So kita akan buat satu last lenjan dekat AMJ. Lepas tu saya nak try duduk belakang lah. Okay, saya harap anda faham penjelasan saya mengenai resale value. Sebab sekarang ada banyak pemuda yang tak takut lagi. Bukan macam dulu. Dulu kita ditakutkan oleh orang tua jangan beli kereta Korea, jangan beli kereta Continental, nanti resale value tak bagus. Tapi sekarang orang muda tak kisah barang-barang macam ni dah. Orang muda semua sekarang, asalkan aku suka, asalkan aku happy, asalkan kereta tu aku enjoy, aku beli. Kita cuba di sini. Boleh try. Okay, last. Memang sedap. Okay, saya boleh confirm lah, dia punya body roll. The body roll is very very car-like. Dia macam kereta, dia punya body roll macam kereta saja. Kereta yang rendah bukan kereta yang tinggi tau. Bukan kereta SUV tau. Okay, kita lenjan Look. Okay, 100 110. Okay, 120 baru saya dengar bunyi angin I can only hear wind sound very slight at 120 km. So this car in terms of sound insulation is confirmed lah excellent. Okay, memang best. Kereta ni anda mesti bawa lah sebelum anda beli. You have to drive this car before you buy it, and you drive the Alphard, and then you realise that the Alphard is like a boat. Anda akan dapati bahawa Alphard seperti sampan tau. Dia punya membuai memang kuat. Kereta ni tak membuai banyak. Dia macam kereta lah, macam kereta yang biasa. Dia bukan macam MPV. Okay. Tengok, very easy. Steering dia ringan. Tapi jangan takut. Banyak orang takut steering ringan, tapi dia lepas 100, steering dia akan lebih berat sikit. So saya akan ke tepi, saya akan minta Abang Hakim tolong untuk bawa kita. Kita akan bagi review dari seat belakang seat belakang. Boleh berhenti sini ke? Okay, dia punya brake pun makan. The brakes are also excellent very grippy. Betul. Very grippy.
So let's try from the back. Kita cuba dari belakang pula. Okay guys, kita sekarang berada di belakang. We are now at the back. So we want to try and see how it feels. Apa rasa? Oh, Abang Hakim bawa kita. Kita berada di ambil corner. Okay, dekat belakang selesa. Memang selesa. The back is really comfortable. So belakang dia memang selesa. Memang selesa. Kita berada di kawasan perindustrian. We are now at factory areas. Let me show you. Okay, we're going up a hump. Not too bad. The suspension is not too bad. Dia punya suspensi tidak selembut Alphard. The rebound of the suspension is not as soft as the Alphard. Okay, the braking is very tight. Memang bagus. So saya nak pergi ke belakang. Saya nak cuba duduk di row ketiga pula. Kita naik hump dulu. Tung. Very nice. Memang best. Memang best. Di belakang pun memang selesa. The aircons are up here. Boleh tengok aircon dia kat atas. Di sini ada temperature. Boleh control fan speed. Boleh control temperature juga. And then seat depan, row kedua ada 2 corong aircon. Row ketiga ada 2 corong aircon. Hanya row keempat mungkin akan rasa sedikit. So biasa kat row keempat adalah untuk kanak-kanak lah. Normally on the 4th row is for children. So it's quite alright. The aircon is strong enough. Dia punya aircon memadai lah dari segi bagi sejuk. Memadai. Okay, dekat belakang pun ada, saya tunjuk dekat belakang pun ada sunshade. Ada sunshade at the back. So dekat tepi boleh nampak, dekat depan ada lori, ada apa. Kita tak dengar tau. Kita tak dengar dia punya bunyi lori engine. Biasa kalau kita akan dengar lori yang sampah ni, lori yang besar ni. Boleh dengar sikit lah. Sekarang boleh dengar sikit. Okay, kita cuba ke row ketiga. Let's try to get to the 3rd row. Okay, the last row. Di row yang paling terakhir, kalau kita lipat seat, kita boleh dapat boot space yang sangat besar. You can fit in maybe 5, 6, 28 inches standing up luggage. So kita tengok dekat belakang. This is the view from the back. Sangat-sangat dia punya pemandangan terang. Okay, kereta ni dah tinted sikit dekat belakang. So belakang nampak gelap, tapi bila sampai depan tengok, dia punya view begitu cerah sekali, begitu terang sekali. So saya bagi 360 view untuk kereta ni. Nanti saya akan bagi 360 view. Anda akan dapat rasa. Saya set kamera sekejap. Okay, 360 view from the car, from the front all the way to the back. 360. Okay, anda boleh dapat rasa. Kalau duduk di belakang, saya tunjukkan apakah headroom saya. Okay, leg room saya boleh duduk di tempat ketiga. This is the 3rd row. Look at my leg. I can still sit for let's say an hour. Saya boleh duduk 1 jam. Okay, tengok saya punya kepala. Saya ada 4 jari lagi. So agak selesa. Tapi saya tinggi daripada orang biasa lah. Saya 6 kaki kan. So you look at my leg. My thigh is not really that supported. The seat is slightly shorter than usual, but we can live with this for about 2 hours journey. Should be able to. You just move around a bit. Biasa orang seperti saya duduk kat depan. Either saya driver ataupun next person lah, sebab orang tinggi kan, ada orang gemuk.
Diorang yang kurus sikit boleh duduk kat belakang. Okay, kita tengok dekat belakang ada apa. Belakang ada cup holder, boleh letak barang. Ada 2 cup holder, there's 2 cup holders, and then you get a USB charger here. Even the, okay, tengok begitu mewah kereta ni cermin yang ke belakang sekalipun ada sunshade, boy. The sunshade in the last row, so it's very very luxurious, really luxurious. And then the seat belts, you can adjust the height adjustable. There's an airbag here. When we do the walk around, you will see how many airbags this car has got. So we just came, we took the car. You can see, you can move the headrest, you can adjust the headrest up and down. Seluruh kereta ni adalah sangat mewah. Dia punya finishing okay, the finishing of this car is really luxurious, so it's really nice, really really nice. Okay, he's going at fairly aggressive driving style. Okay, we cannot feel anything. Dia punya apa ni, kereta ni memang stabil, memang tenang. Bila kita melalui lekukan alunan jalan, memang selesa lah. So ride handling and comfort, ini boleh dikatakan MPV yang paling mewah dan paling selesa pernah saya duduk. Alphard pun kalah. Okay, hanya Alphard punya seat leather lebih halus sedikit. Okay, okay, jalan kasar jalan kasar, tak berapa rasa lah. Okay, kereta ni lebih selesa dari belakang daripada Toyota Alphard. Memang best, memang sedap. Okay, sebelah sana pun ada 2 cup holder, ada 1 USB. Okay, manakala dekat belakang at the back, I'm sorry you can't see lah, it's a bit dark. Okay, at the back there are 2 side kind of side compartment where you can keep some things lah, boleh letak barang sikit. Okay, so ada lampu dekat sini untuk boot, dan row keempat. Yang ni apa? Tak tahu. Ini untuk, oh okay, dekat depan ada satu fungsi di mana boleh tekan speaker. Anda driver boleh cakap dengan row keempat, sebab mungkin jauh sangat tak boleh menjerit. So driver boleh tekan satu butang kat depan, dia cakap, dan sini ialah speaker dia. Ini adalah speaker untuk orang belakang. Itu dia. Dari segi lampu, tak ada lampu. Nanti kita check apakah warna lampu. We will check out what is the lamp color. Okay. And then dari segi carpet, Kia ada bagi carpet yang macam ni yang rambut-rambut curly lah. Ini adalah, saya dah lupa apa nama carpet ni. In front, you can see that there is a USB di belakang driver, dan di belakang passenger depan dia ada USB. And then ada BOS switch ada BOS switch. And seat ni bila dilipat, anda lebih senang lah untuk lalu. Okay, kalau anda tak mahu, you can actually open this up and make it a table for the in between. Yeah. I would say this seat yang ini, dia mungkin kalah sikit pada Alphard punya captain seat lah. Captain seat Alphard lebih besar sedikit. Okay, itu saja. Tapi dari segi ride handling and comfort, dari segi prestasi engine, dari segi kestabilan kereta ni menang lah. Menang daripada Alphard. Alphard punya suspensi lebih lembut sedikit. So bila anda naik satu hump, okay, dan turun, dia ada rebound mungkin 1.5 kali. Kereta ni tidak, kereta ni 1 kali saja. So the rebound on the hump is only once. I'm quite impressed. Kia after so long, having not had a car for after so many years, I'm quite impressed with this car. Okay, the Seltos is also quite well done, but it's not really that impressive. But kereta ni memang menyerlah. Kia Carnival ni memang impressive, memang bagus. Okay guys, itu sajalah saya rasa. Kalau tak ada, nanti saya meletih saja. Okay, dia pun ada, there's also a
armrest. You don't have a captain seat, but you get armrest. On this side you don't have an armrest, but you can actually put this down lah. Anda boleh turunkan seat ni, boleh rest atas atas tangan sana. So ini boleh dijadikan seperti satu meja bila tak pakai. Okay. So itu saja review daripada driver, daripada back seat, daripada tempat duduk belakang. Memang satu kereta yang sangat mengagumkan, satu MPV yang mengagumkan saya. So jangan lupa like, share, subscribe dan jangan lupa tonton video walk around kita. Kita akan cerita semua pasal prestasi enjin, apakah material bagang-bagang ni seperti ni, leatherette, apakah fungsi-fungsi infotainment dan lain-lain. So itu saja, kita jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like. Bye bye.